saya tidak melihatnya terlalu jauh seperti itu kerana bagi saya sama ada nak menjadi Perdana Menteri ataupun tibalan Perdana Menteri yang memerlukan sokongan parti-parti yang menang dan menubuhkan kerajaan selepas satu-satu PRU ataupun pilihan raya umum apa yang cukup menarik dan memberi uh, kesyukuran kepada saya adalah pandangan yang baru-baru ini kita mendengar perdana menteri dan lain-lain parti dalam kerajaan telah bersetuju dan akur bahawa kerusi-kerusi yang dipegang oleh wilayah Sabah dan Sarawak sepatutnya balik kepada 35%. Ha, kerana apabila kita menubuhkan Malaysia dalam tahun 1963 tiga wilayah yang telah bergabung bersama-sama dengan Melaya jumlah kerusi yang dipegang oleh mereka adalah lebih kurang 35%. Dan apabila Singapura telah dikeluarkan kerusi yang dipegang oleh Singapura telah diambil oleh Melaya. Dan sebab itulah jumlah kota percentage dalam parlimen Sabah dan Sarawak hanya tinggal 25%. Ada pentingnya sini. Kalau kita bukan seorang pelajar undang-undang ataupun seorang graduan undang-undang mungkin kita tidak faham apa bezanya, apa pentingnya 25% 35% ini. Karena kalau kita lihat dalam perlembagaan Malaysia Untuk kita meminda Fasal-fasal artikel dalam Perlembagaan Malaysia itu Ada beberapa artikel yang Boleh dipindah dengan hanya 50% vote Ada yang memerlukan pindaan Sekurang-kurangnya 2 per 3 ahli-ahli parlimen dua per tiga that means two third two third ada yang memerlukan two third majority vote plus consent of conference of rulers ada yang memerlukan dua per tiga dan seterusnya consent of Sabah and Sarawak sekiranya perkara-perkara itu adalah berkenaan dengan hak-hak orang Melayu, hak-hak agama uh, uh, Sabah Sarawak yang memerlukan kalau hak orang Melayu memerlukan pindaan plus persetujuan daripada Conference of Rulers. Mereka yang menjaga hak-hak orang Melayu. Untuk Sabah dan Sarawak yang memerlukan kerajaan negeri Sabah dan Sarawak bersetuju. Tapi sebelum itu Two-third mesti dapat sebab itulah 35% itu penting. 35% berertinya wanted. That is a special safeguard. A special safeguard to protect the rights of Sabah and Sarawak. Kalau 35% itu sudah kurang menjadi 25%, berartinya 75% which is more than two thirds sudah dipegang oleh Melaya. For them to bulldoze through, membuat pindaan terhadap Perlembagaan persekutuan, to take away the rights of certain certain things, to amend the constitution akan dibuat lebih mudah lagi. It is more about safeguarding, safeguards the rights of Sabah Sarawak. Sebab itu kita berkeras. Sebab itu juga apabila Malaysia hendak ditubuhkan dalam IGC, dalam perundingan, kenapa ada dua per tiga dengan satu per tiga? Why do you have that 35% which comprise Sabah, Sarawak and Singapore? It is to protect the rights of these three regions. So that is the reason why apabila Singapura keluar, Krusi yang dipegang, kota yang dipegang oleh Singapura itu patutnya diberi kepada Sabah dan Sarawak supaya kota dua satu pertiga itu masih kekal, uh, masih kekal. Walaupun ada pandangan-pandangan daripada penganalisa-penganalisa politik uh, akademik yang mengatakan tidak ada tampak dua pertiga. It is not spelled out openly. Tapi kalau kita baca daripada perundingan, penyata-penyata dalam IGC, dalam uh, uh, MA63 dan juga dalam Perlembagaan Malaysia, dari situ kita dapat melihat bahawa kenapa ada dua per tiga ini. And that is the reason why. To me, dua per tiga itu ataupun satu per tiga hak yang perlu dipegang oleh Sabah Sarawak itu is a special safeguard to protect the rights of the state the two state or the two region yeah okay mm